Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan puan, kita sekarang berkongsi. Saya dah di hadapan sawah ayah saya. Inilah dia, sawah ayah saya dan kampung saya. Nampak di mana-mananya hijau. Dan sekarang ni lah musim di mana padi baru lepas menuai. Dan apa yang saya nak kongsikan pagi ni ke petang ni kawan-kawan, ialah berkaitan dengan karakter. Karakter seseorang yang berjaya, karakter seseorang yang mungkin kita rasa apa yang menjadi persamaan di antara orang yang berjaya dan orang yang tidak berjaya. Saya balance itu akronim yang dipanggil sebagai BAGUS, B-A-G-U-S, BAGUS. B mewakili perkataan yang bermaksud brave. Tuan-tuan tengok, perhalusi dan cuba amati, orang-orang yang berjaya adalah orang-orang yang amat-amat berani. Terutamanya berani untuk mempertahankan diri, berani untuk mempertahankan jati diri, berani untuk say no kepada ancaman-ancaman luar. Okay? B, A adalah the attitude. Saya yakin, tuan-tuan, saya yakin dan percaya bahawa attitude dibina dan dibentuk oleh kebiasaan. Apa yang kita selalu buat, kerap buat, hari-hari buat, dia akan bentuk tabiat. Tabiat akan bentuk budaya, budaya akan bentuk sikap ataupun attitude. Saya ulang balik, tuan-tuan. Kebiasaan. Kebiasaan. Apa yang kita selalu buat, dia akan jadi tabiat. Tabiat akan jadi budaya, budaya akan jadi sikap. Seterusnya ialah G, ialah goal. Goal ialah dikaitkan soal G-O-L atau soal matlamat. Saya yakin, tuan-tuan, saya yakin dan percaya bahawa bila bercakap soal kita mahukan sesuatu, dikaitkan soal dream, soal impian. Orang tidak ada impian umpama macam orang main bola. Padang bola yang cantik, bayangkan padang bola yang cantik masuk sehebat mana sekali pemain, tiba-tiba tiang gol tak ada. Tuan-tuan boleh menang tak? Saya yakin dan percaya. Bila cakap soal goal, dikait soal dream. D-R-E-A-M. Dream, D ialah develop your goal. Develop your goal. Letakkan sarung, letakkan matlamat. Develop your goal. R ialah realistik. Pastikan matlamat kita adalah matlamat yang amat-amat real dengan kemampuan kita, amat-amat real dengan ability kita. D-R E ialah eager. Eager itu yang dikaitkan soal keterujaan. Saya yakin percaya ciri-ciri dan karakter orang-orang yang hebat adalah orang-orang yang amat-amat eager. Dia nak sangat-sangat nak. A ialah achievable. Matlamat itu haruslah matlamat yang boleh capai. Dan M ialah measurable. M, D, develop your goal. R, realistic. E ialah eager. A, achievable. Dan M ialah measurable. Itu di antara di bawah G. Sementara U, B, A, G, U ialah understand your ability. Tuan-tuan, di mana-mana pun kita kena faham. Kita kena tahu bahawa burung tak akan terbang tinggi seekor-seekor. Burung akan terbang berkumpulan. Kena ingat, zaman hari ini seekor ikan tidak mampu untuk diajak untuk panjat pokok. Semua orang ada ability berbeza. Semua orang ada kepentingan berbeza. Sebab saya yakin dan percaya, tidak ada orang gagal, yang gagal adalah prosesnya. Tidak ada orang gagal, yang gagal adalah prosesnya. Bermaksud tuan-tuan, kita kena faham ability kita di mana, dan kita terbang bersama dengan orang-orang yang bersama kita. Sebab zaman sekarang bukan zaman kita bersaing. Zaman sekarang zaman kita collaborate dengan orang lain. Dan sementara yang terakhir tuan-tuan ialah S, the system. Sebab bila kita soal kejayaan, saya yakin tuan-tuan, kejayaan tak akan berlaku dengan perkataan why. Dia akan berlaku dengan perkataan why. Why, the why. Kenapa kita nak berjaya lagi penting, bagaimana kita nak berjaya. The why, di atas why ialah how. Di atas how ialah what. Why, how and what. Jadi how ialah the system. Kita kena ada satu karakter, mencari. Sebab saya yakin tuan-tuan puan, hidup ini macam makan di kantin. Bila makan di kantin, kita duduk, ada orang terlayan tak? Di kantin kita duduk, tidak akan siapa yang terlayan. Di kantin kita akan duduk, kita akan duduk selama-lamanya. Tuan-tuan puan, saya harap kita semua menjadi orang yang bagus. Dan saya yakin hamparan ladang-ladang di hadapan saya ini di antara petani-petani yang bagus, ya, yang melahirkan dan menzahirkan kita hari ini. InsyaAllah, jumpa lagi peluang dan peluang akan datang.